Jadi rukun Islam pertama, itulah yang kita ajar kepada seseorang yang baru masuk Islam hari ini, saat ini. Jadi rukun yang awal itulah rukun yang paling senang, paling mudah, paling cepat, paling pantas kita boleh dapat penyaksian La ilaha illallah, penyaksian Muhammad Rasulullah. Mata akal pun belum terbuka, apatah lagi mata kalbu, agar kita dapat menyaksi La ilaha illallah, menyaksi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah Rabbul Alamin menyalurkan seluruh rahmatnya melalui Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Melalui Nabi itulah matahari dapat rahmat. Segala sesuatu di dunia ini mendapat rahmat. Kita pun mendapat rahmat kerana Nabi. Jadi betapa banyak kita wajib berselawat, betapa banyak kita wajib meningkatkan kasih sayang kita, cinta kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala memberi rahmat yang besar untuk kita mengambil ilmu. Allah berfirman dalam hadis qudsinya, ambillah ilmu, ambillah kasih sayangku, rahmatku dalam majlis alim billah. Ambillah kasih sayangku, kasih sayang dan rahmatku. Macam mana nak ambil kasih tu? Kasih Allah, sayang Allah, rahmat Allah melalui ilmu. Belajar ilmu terus balik boleh dapat kasih sayang, rahmat. Soalan wajib kita fikir. Jadi siapa yang kita wajib kasihi dahulu, sayangi dahulu, cintai dahulu, agar kita dapat kasih sayang, rahmat Allah. Kena faham betul-betul hadis qudsi ni. Jangan setakat dengar, baca balik. Allah berfirman, ambillah kasih sayang dan rahmatku dalam majlis. Di dalam majlis. Allah tidak sebut ambillah kasih sayang rahmatku dari ilmuku. Ambillah kasih sayang rahmat Allah di dalam majlis, di dalam majlis alim billah. Sesungguhnya ketahuilah wahai manusia, kasih sayang rahmatku tidak pernah berpisah walaupun sekelip mata daripada ulama-ulama billah. Ini dah jelas dah. Subhanallah, sadaqallahul azim, sadaqallahul azim. Kita memuji Allah, memuji, bersyukur, memuji Allah Subhanahu wa taala. Puji-pujian, syukur. Kita kena puji dulu ke kena syukur dulu? Ini kena jelas ni betul-betul sebelum belajar ilmu. Kena puji Allah dulu ke syukur Allah dulu, atau syukur kepada Allah dulu ke atau puji Allah dahulu? Kena tahu ni. Waktu bila kena puji Allah Subhanahu wa taala? Waktu bila nak puji Allah Subhanahu wa taala? Waktu bila nak syukur Allah Subhanahu wa taala? Dan mana ayat-ayat syukur? Alhamdulillahi rabbil alamin, asyukuru lillahi rabbil alamin. Tak ada. Pening pula ni. Syekh suruh baca, Syekh Ahmad baca surah Quran. Dia buka, dia baca bismillah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Tunggu dulu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Aku memohon perlindungan dari Allah, perlindungan dengan billah. A'udzubillah. Syekh nak terjemah yang betul-betul. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Apabila kamu membaca Quran, mohonlah perlindungan daripada Allah. Daripada billah. Dengan Allah. Dengan Allah. Bi dalam Arab, ma'allah, bersama Allah. Ini billah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Tolong bagi terjemah yang tepat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Aku memohon dengan Allah daripada
Okey, itu yang ada ya. Tapi kita lihat. So bila Syekh Ahmad baca tu, aku memohon perlindungan dengan Allah dari syaitan yang rejam. Dengan Allah, you dah rasa ke you ada dengan Allah? Tak rasa, kata dia. You dah yakin ke you ada dengan Allah? You dah yakin ke Allah bersama you membaca Al-Quran, you bersama Allah membaca Al-Quran, berdepan dengan Allah? Tak ada. Dan tutup. Tak payah baca, dah cukup. Pergi belajar dulu ni. Kalau kita tidak ada bersama Allah, billah, a'udzubillahi minasyaitanirrajim, syaitan akan datang. Maka habis. Bacaan kita tidak ada barakah, tidak ada rahmah, tidak akan terpahat dalam kalbu, tidak akan melekat. Bacalah kamu apa surah pun, sejuta kali kul wallahu ahad, surah Ikhlas, kul a'udzu birabbin nas, waswasil khannas, tidak akan lari. Pertama betulkan dulu a'udzubillahi minasyaitanirrajim. Syekh suruh tutup a'udzubillahi minasyaitanirrajim, tak pas. Oh, dia punya seronok. Sebab tak payah baca. Satu juzuk pun tak payah, satu surah pun tak payah. Wah, berhati-hati. A'udzubillahi minasyaitanirrajim pun tidak lepas. Jangan kata bismillahirrahmanirrahim. Mana sanadnya a'udzubillahi minasyaitanirrajim? Jadi kalau saya nak memohon perlindungan dari Allah Subhanahu wa taala, dengan Allah wajib memahami billah, a'udzubillah, billahi, fillahi, ma'allahi, wallahi, lillahi. Oh, ini penting. Sangat penting kita memahami. Ya, okey, kita kembali kepada soalan tadi. Puji-pujian dahulu ke atau syukur? Dias kata apa? Syukur. Semua kata syukur ya? Ramai kata syukur. Ramai kata syukur. Okey. Kalau syukur, bila masanya nak bersyukur? Dan mana lafaz syukurnya? Mana lafaz syukur? Ayat yang Nabi kata kamu kena syukur kepada Allah, baca ni, alhamdulillah, alhamdulillah. Jadi mulai hari ni, besok tukar ya. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Habis subhanallah, syukurillah, syukurillah. Jangan baca alhamdulillah dah. Habis, mana ayat untuk mensyukuri Allah? Mana tasbihnya atau lafaznya untuk bersyukur kepada Allah? Dan bila kena syukur pada Allah? Ya Allah, ini pun kita tidak tahu lagi ya. Dan kalau kita syukur, bila waktu syukurnya, ayatnya mana, bila, bagaimana dan apa kita dapat pencapaian daripada bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Tahmidnya bila? Okey, tahmid kita dah tahu. Puji-pujian kepada Allah wajib dilaksanakan di dalam 5 waktu solat, 17 rakaat kita memuji Allah Subhanahu wa taala. Itu dah kita tahu sedikit sebanyak. Tetapi kita kena faham, kalau tidak ada syukur, tidak ada puji-pujian. Puji-pujian yang Allah wajibkan atas kita, 5 waktu. Itu wajib. Mau tidak mau, kalau nak jadi Muslim, Islam, 5 waktu kita tunaikan, wajib memuji Allah Subhanahu wa taala 5 waktu dalam 17 rakaat. Itu wajib. Sunnah, lepas solat kita baca, kalau Imam Syafi'i diberatkan dengan madhab Syafi'i, diberatkan dengan alhamdulillah, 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 alhamdulillah 33 kali selepas solat. Itu sunnah. Tapi ini wajib. 17 kali wajib. Kita wajib memuji Allah Subhanahu wa taala ya. Okey, syukur. Mana ayat syukur? Boleh tak upload ada ayat-ayat syukur yang pernah kita dengar? Kita wajib bersyukur dulu. Bersyukur dulu. Contohnya Ustazah Aminah, dia tak ada buku. Dia perlukan untuk exam dia. Tak ada buku.
kita bagi. Dia sangat cari buku-buku ni di seluruh KL, tak jumpa. Selangor tak jumpa. Exam dia perlukan. Ada orang sampai, inilah, oh Allah, inilah aku cari. Aduh, terima kasih ya, terima kasih ya Allah, terima kasih banyak. Dia syukur dulu, lepas tu baru dia puji. Allah, kau ni baik hati sangat. Contohnya Ahmad dalam susah, dia perlukan duit, tak ada orang nak tolong dia, tak ada orang nak tolong dia. Tiba-tiba ada kawan dia datang, nah Ahmad, ambillah 10,000. Nah, ini duit nah. Allah, dia akan menangis. Syukurnya Allah, terima kasih. Terima kasih ya Allah, terima kasih ya Allah. Kalau kita rasa dia terima kasih Allah dulu, lepas tu dia baru terima kasih kepada kawan. Terima kasih, terima kasih. Lepas tu dia puji, ya Allah, tak ada orang nak. Kau baik sungguhlah, kau baik sungguh. Mana selepas dia syukur baru dia puji. Selepas syukur baru puji-pujian. Kalau tidak ada syukur, tidak ada, Allah tidak akan terima puji-pujian kita dalam 5 waktu solat. Kena tolak. Tak laku. Macam mana saya tahu salat saya kena tolak, pujian saya kena tolak? Sebab waktu kita memuji Allah, segala ingatan datang. Duit datang, harta datang, anak datang, isteri datang, rumah datang, masalah datang. Kalau tak ada, masalah datang, masalah datang. Bahaya. Sudah berlakunya syirik. Oh, sudah berlakunya syirik. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Selepas 5 rukun semua, 4 rukun telah dikerjakan, Nabi membawa rombongan paling besar pergi ke Mekah. Pada saat itu Haji Wida'ah, perpisahan. Pada saat itulah Nabi telah maklumkan tiada lagi lepas ini habis. Sudah turun, sudah habis, semua telah diturunkan. Makna itulah saat terakhir Nabi akan jumpa. Mana rukun Islam kelima menjadi akhir. Segala syirik yang kita lakukan daripada awal sampai ke akhir, pergi bersumpah demi Allah di depan Kaabah. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Bermakna segala puji-pujian yang aku pernah puji seluruh makhluk dalam hidupku, masih wallah, baik aku kenal tidak kenal, baik aku sedar tidak sedar, zahir dan batin, segala puji-pujian aku bersumpah demi Kaabah, ya Allah, aku bersumpah aku tidak akan mencirikanmu, aku tidak akan memuji makhluk. Pergi haji, balik, buat lagi syirik. Tapi pada orang mukmin yang sudah kenal kalbunya menjadi Baitullah, Masjidul Haram, dia akan hanya memuji Allah sebab dia tahu dia ada di depan Kaabah. Maka labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Dia akan, lafaz ni akan hidup dalam ni. Mau tak mau dia berada depan Kaabah. Kalau dia memerhati kalbunya waktu dia solat, kalau dia memerhati arasy Allah waktu dia solat. Sebab kalbu kita ada 3 tahap. 1, Masjidul Haram. 2, Baitullah. 3, Arasyullah. 3 ni pun ada hadis qudsi, ada di dalam Quran. Baitullah, Masjidul Haram, Allah berfirman dalam surah Baqarah 150, 149, 150. Ini Masjidul Haram. Di mana saja kamu pergi, hadapkan wajah kamu, bukan wajah ni, wajah kalbu kamu ke kalbu kamu. Masjidul Haram ada di situ, Baitullah ada di situ. Dalam hadis qudsi, ini adalah Arasyullah, kalbul mukminin Arasyullah.